Okay guys, sekarang kita tengah guys, kita tengah cheese. Kita tengah pasang barang cheese. Untung hai. Mantap. Okay, sekarang kita berada di jam di jam pula tu. Di gym Taman Sri Bayu, siapa nak datang RM5 saja promosi. Memang best. Macam-macam ni ada. Sekarang tengah pasang dan nak siap. Area Taman Sri Bayu dekat Kelantan. Letih kau? Ha? Letih kau? Boleh tinggal. Boleh tinggal. Cepat. Ada ni. Ada belakang. Patah dia lah. Okay. Tak payah pasang, tak payah pasang lah. Area Taman Sri Bayu, okay? Area Taman Sri Bayu. Okay. Taman Sri Bayu. Itu tak Kelantan. Okay. Pagar warna pink. Tetap warna pink. Akimang. Selamat datang ke gym bun. Mana yang punah dah, boleh tekeh dah. Tonel lah. Yep. Ha? Oh ni, ni satu ini lah. Kalau ni kira laju kan. Ni penat kan. Ni betul tekeh dah. Cuma nak ikut kaki. Made it so close. Gym Bun. Jatuh. Penat. Doki dengar-dengar tu ni. Make up next shot. Ya, boleh come next shot. Okay, cik. Berapa round dah? Gym pindah daripada Johor ke Kelantan. Siapa nak datang boleh datang. RM5 je tengok. Dia dah sampai dah penat dah tengok. Nenek-nenek tu. Saya lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. And